Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Nek Yah. Okey. Hari ni Nek Yah nak buat kuih buah rotan. Sebelum tu kita selawat dulu eh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kuih buah rotan ni senang-senang doh. Untuk nak banyak kuih atas meja boleh lah buat sikit. Bubuh dalam balang. Teruk. Okey. Ni bahan-bahan dia deh. Nek Yah gunakan tepung buluk. Tepung buluk ni Nek Yah guna 2 cawang je. Nek Yah gunakan tepung beras. Tepung beras ni sesudu. Dia perlu lenga. Bijang. Bijang orang tu panggil lenga. Lepas tu kapur sirih. Sesudu. Air kapur. Gula. Gula ni terpulang lah. Nak banyak lah. Nak Yah ni gula. Gula apa? Gula halus. Gula. Dia kasar boleh juga. Telur sebiji. Lepas tu. Satan. Tak ada. Okey, sahabat-sahabat. Jom kita buat aduh dia. Kita pecahkan telur dulu deh. Ya, gunakan telur sebiji. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab apa telur kita kena pecah dalam ni? Kita takut telur kita tu tak molek kan? Bubur-bubur dah tu capuk-capuk dia susu. Tecek tu telur kita tu molek ke duk. Okey. Apa ni? Kita bubur garam. Garam sikit. Cuba gula. Gula terpulang lah. Nak buang banyak-banyak mana. Bubur 2 sudu lah. Lepas tu air kapur. Air kapur sesudu. Air kapur ni kita ambil air saja deh. Air dia. Kita buka. Kita buka biar hacur gula tu. Gula tu memang boleh hacur sebab Nek Yah guna gula halus. Lepas tu kita buh tepung. Buat lah nak buat. Nek Yah biasa buat banyak ni. Buat sikit je. Buat 2 cawang je. Dua cawang. Lebih kurang separuh bit ni ya. Lepas tu Nek Yah guna tepung beras. Beras sesudu. Okey, sabak-sabak. Lepas tu kita bubuh ni. Satang ni. Satang ni kita bubuh seselur lah. Kita takut terlebih lah. Okey, sahabat-sahabat ni. Tepung kita ni. Kita uli sampai dia jadi duh gini ya.
Aduh lembek gini. Jangan keras sangat, jangan lembut lembek sangat. Gini. Lepas tu apa ni? Bijang kita. Bijang kita, buah bijang kita dah masuk ini. Bijang kita ni kita bubuh air sikit eh. Bubuh air sikit je, dia basuh hudu-hudu. Sikit je bubuh air. Biar dia lembab-lembab sikit. Okey, sahabat-sahabat. Ni. Benda ni kita ni. Kita ambil kecil-kecil, kita buat. Kita buat kecil-kecil ni. Kecil-kecil gini. Lepas tu kita bubur dalam bijang. Cepat tau. Kita ambil kereta kecil-kecil gini. Jangan besar-besar dia kembang kat ni. Tepuh dalam bijang. Sahabat-sahabat. Ni benda ni tau. Boleh kot kita nak buat warna. Kalau kita nak buat warna, kita bagi dua ke ni. Kita buat hijau satu, buat benda ni satu. Nenek Yah buat sewarna je lah. Boleh buat dua warna ni. Buat dua, tiga, suka hati lah. Budak-budak kan kadang-kadang suka warna-warni. Lepas tu, ada juga orang kata tau. Selain daripada buat gini, selain daripada getek-getek gini, getek-getek gini bulan ni. Kita gaul-gaul gitu. Bubur lah tu. Tapi ada kok orang kata boleh bubur dalam ni. Yang satu gawat tu. Bubur dalam ni. Ya, kalau plastik ni. Dia orang panggil packing bag ni. Bulan ni. Kita buat. Kita tebuk sikit hujung ni. Bismillahirrahmanirrahim. Oh tupu. Putih pun. Buat ni. Kita buat gini tau. Kita rasa kita malah getih. Kita buat gini tau. Dia naik je tu kita buat je. Oh kecil sangat rasa. Besar sikit. Sebenarnya ni tak je buat gini ni. Nak ya ada tengok ada orang buat gini. Lepas tu kita buat lagi. Dia tak berapa bulat kan. Tapi kalau dia tak berapa bulat, kita bubur dalam baku ni pun. Kalau kita buat tu. Kita bubur dalam baku, kita pusing gitu. Taduh lah, kita taduh pusing gitu. Nah. Maka dia akan jadi bulat. Dia akan jadi bulat. Jadi terpulanglah sahabat-sahabat. Nak buat dalam benda ni ke? Nak buat dalam sesu, kata sesu je ni ke? Nak yang rasa senang buat dengan benda ni. Jom, senang buat dengan benda ni.
Tapi kena pakai baku kalau nak buat gini. Sebab apa? Sebab kita nak suruh jadi bulat molek. Lepas tu kita buat gitu. Oh, dia kita buat gitu, dia otomatik dia akan jadi bulat. Sebab dia akan jadi bulat. Dan kita akan buat seterusnya lah. Okey, sahabat-sahabat ni tu. Benda ni kita ni. Pak kita terus getir ni. Sekarang kita nak goreng ni. Bismillahirrahmanirrahim. Goreng, kita tunggu minyak kita panas lah. Okey sahabat-sahabat, minyak kita panas dah tu ha. Kita tak boleh goreng api besar, kena goreng api slow je. Bismillahirrahmanirrahim. Kita goreng sampai dia kuning lah. Dia kuning lah. Boleh sikit lagi lah. Goreng sampai dia kuning. Ini nak buat dak kuning ni. Dak gayan benda ni kita ni ha. Ingat sahabat-sahabat deh, kita goreng sampai slow. Cakap boleh ni. Okey ni sahabat-sahabat. Dan kita akan goreng sampai habis. Pok minyak, pok bijak ada dalam ni tu kita ambil tu habis. Sebelum kita nak bubuh pok baru. Kalau tidak dia akan jadi hangus pok ni. Jadi kita bubuh pok baru. Bismillahirrahmanirrahim. Kita goreng sampai habis lah. Okey sahabat-sahabat ni ha. Kuih buah rotan kita siap dah ni ha. Nak awak dua cawang banyak ni boleh ha. Banyak kot kalau boleh tabung kecil boleh dua tabung kot tau. Apa ni? Nak cerita sekejap ya. Berkenaan dengan gula ha. Kalau orang suka mani pukul lebih lah. Maknanya kalau nak kurang mani buah sikit ha gitu. Tapi awak nak yang bubur tu macam tak manis ha, rasa sikit-sikit je manis. Lebih kepada lemuk lah rasa. Tapi kalau sahabat-sahabat nak buat, kalau sahabat nak manis, boleh lebihkan gula. Okey lah sahabat-sahabat, nak yang mohon maaf lah segala kesilapan, kekurangan sana sini. Nak yang minta maaf sebesar-besar ni. Dan terima kasih dah banyak-banyak support nak yang.
Dan nampak berpuasa. Kita tepuk untuk lama. Dah nak raya tau. Okey. Lepas tu, Nek Yah ucapkan banyak-banyak terima kasih lah. Support Nek Yah selama ni. Nek doakan anda semua. Semoga berada dalam rahmat Allah sentiasa. Dimurahkan rezeki. Dipanjangkan umur. Disihatkan tubuh badan. Dipermudahkan segala urusan. Amin. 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 Okey lah sahabat-sahabat. Kita jumpa di lain video deh. Bismillah. Ya Allah. Bye-bye.